Sistem pangkalan data kesihatan bersepadu MAHIK bakal diperluas ke hospital dan klinik kerajaan sepenuhnya. Ya, malah Kementerian Kesihatan juga memutuskan integrasi berkenaan akan terus diperluas ke hospital dan klinik swasta secara berperingkat. Menerusi inisiatif pelaksanaan rekod kesihatan elektronik EMR, kata Timbalan Menteri Dr. Lee Boon Chye, adalah bagi mewujudkan pangkalan data kesihatan bersepadu yang lengkap. Kementerian Kesihatan Malaysia telah mewujudkan suatu sistem pangkalan data kesihatan bersepadu, dikenali sebagai Malaysia Health Information Exchange atau MyHIX ringkasnya. MyHIX akan berintegrasi dengan sistem maklumat pesakit fasiliti dan melaluinya, rekod-rekod kesihatan lampau pesakit boleh dirujuk melalui indeks sistem pangkalan data bersepadu tersebut. Justru, rekod-rekod lampau pesakit dapat dikongsi dan dicapai oleh pengamal perubatan hospital apabila perlu. Ketika menjawab soalan Senator Dato' Dr. Anaden Somasundaram, Timbalan Menteri turut menerangkan MyHIX juga merupakan platform perkongsian maklumat kesihatan yang membolehkan pengamal perubatan memperoleh maklumat sejarah perawatan pesakit yang mendapatkan rawatan di tempat lain. Sehingga kini, pelaksanaan MyHIX secara berperingkat di hospital dan klinik kerajaan melibatkan 9 hospital kerajaan dan sebuah klinik kesihatan.